Alright, hampa menu saya hari ini ialah bayam tumis bersama telur. Versi iklim tau, jom kita tengok macam mana Cikgu Teha buat. Seperti biasa, langkah yang pertama masukkan 1 sudu olive oil. Minyak tak payah banyak-banyak. Kita tumiskan bawang merah dan bawang putih. Okay, tumis sampai dia garing. Api korang jangan kuat sangat macam biasa sebab kita gunakan minyak yang sedikit. So api jangan terlampau ekstrim lah. Okay, so bagi yang makan pedas korang boleh masukkan cili. Tapi tak pedas sangat pun cili kalau dah masak. Just so nice. Okay, just nice je rasa dia macam tu. Okay, kemudian kita masukkan 2 biji telur. Okay, kita biarkan dia beku sekejap. Kemudian kita kacau dia macam tu. Kita buat macam scramble egg macam tu lah. Okay, sayur tu dah jadi scramble macam tu. Dah berketul-ketul, kita masukkan batang bayam. Okay, sebab kita nak bagi batang bayam ni lembut dulu kejap. Sebab daun bayam tu tak payah masak lama pun. Okay, batang bayam tu dah lembut macam ni. Korang boleh masukkan air. Air tak payah banyak sangat. Just untuk kita nak melembutkan bayam. Kemudian masukkan sayur bayam. Sayur ni, resepi ni dia ringkas, dia light-light je tapi sangat sedap. Kalau korang makan dengan nasi tu memang tak bosan lah. Okay, kalau korang makan dengan bubur pun boleh. Sedap juga, bubur oat ke, bubur nasi ke, sedap. Okay, kita kacau-kacau-kacau sampai bayam tu sedikit layu. Jangan biar dia layu sangat. Bayam ni tak elok masak lama. Kemudian kita masukkan sedikit garam pink. Okey, kacau-kacau-kacau. Siap. Okey, sayur bayam bersama telur versi Eat Clean by Cikgu Teha is done. Selamat mencuba.